Babi Deli pula. MGHJK tu apa, ada Herrera tau. Okay, sempat. Apa-apa kita tukar player dulu. Sebelum kena lauk, kita prepare dulu. Sial. Alamai.
InsyaAllah. Ala pantai. Ala Habira. Hey, ya hari betul. Apa yang tak kena ni? Cari balik. Ya. Yeah. Oh, aku lupa nak tutup lah suara. Excusez-nous encore. Et
Ya, aku tak lagi lain. Ha, tengah. Aku kacau pula. Aduh. Aduh, boleh makan saya sini tadi tu. Terlambat. Thank you. Eh, apa sebab? Takut dia.
Thailand Club. إله إلا الله. No.
Allah. LGBT siap.
Ah, lajunya kau. Bagi dia lah. Angin sepak. Tak ada. Larilah. Alah, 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 alah. Not like that, not like that. Alah, ni weh. Lari dia ni. Semua air bagi kaki saya ni. One more win, then we're done with the silver team.
Oh no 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 no, cancel cancel cancel. Ah fuck. Basic FC. Dia tak habis-habis tu. Ha ni kena lauk kan kau. Mak pakai pakai coding sel. Aku buat tu Samu Castillejo tu. Tengok coding Tonali ni, tengok boras ni. Tonali buat situ back. Sakit saya jiwa aku. Sweet budak tadi tak power sial. Team ni sedap. Aku nak jumpa-jumpa orang macam tu lah. Eh? Oh, quickly. Baiklah, budak lah. Dia bagi free win je. Mak Datuk baik ni. Oh my god. Masya Allah, dapat free win sial. Oh my god. Thank you, thank you. You're a legend. Ada mesej tu ni. Oh my god. You're a legend. You're a legend. Seriously. Nine games. 6 win 3 loss.
ada lagi food champ cantik lah. Si. Bye-bye. Biarlah.